Jai. Jadi Mas Jai tu kalau ada apa-apa cerita dengan saya ya. Mas Jai. Mas Jai. Mas Jai. Masih berdarah ni. Ya. Mas Jai. Kejap. Mas Jai. Mas Jai kenapa ni? Aduh aku tak mahu Mas Jai macam ni. Itu darah Mas Jai. Mas Jai. Mas Jai. Mas Jai. You berdarah ni. Masa depan tu masih boleh kita usahakan untuk ke depan ni. Kesihatan seorang yang kita sayang macam ni tidak akan datang kedua kali. Kalau dah sakit macam ni, Masih tak bolehlah macam ni. Tak perlu. You tahu tak? You tak perlu memikirkan saya. Saya baik-baik je pun ke depannya. Saya akan baik-baik kalau Masjid akan baik-baik juga. Faham tak? Tak perlu macam ni. Please. You cerita dengan saya kalau ada apa-apa yang terjadi dengan awak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lama nunggu sih. Tidak pun? Maaf ya kalau saya telat. Ya. Dari mana? Ya. Awak dari mana? Aku parkir di sebelah sana. Oh, limpas di sana? Iya. Saya kira Masjid kat sini limpasnya. Enggak, aku tadi lewat sana. Oh, macam mana sejuk dah betul malam ni? Iya dingin aja. Aku juga berasa kayak kurang enak badan. Meja udah makan? Alhamdulillah sudah. Masih belum? Udah sih tadi. Nah, kalaupun masih nak mau makan, saya ajak Masjid makan. Ya nanti aja Mbak Jeh. Aku juga tadi udah habis makan. Alhamdulillah. Cuma lagi nggak enak aja tiba-tiba. Kenapa? Kenapa malam ni nak jumpa dengan saya kalau berasa tak enak badan? Ya karena saya juga nggak enak kalau Mbak Ija udah nunggu di sini. Aku okey tidak. Mbak Ija gimana hari ini kabarnya? Alhamdulillah baik Mas Jai. So malam ni I rasa macam pertemuan kita yang keberapa di Malioboro dan saya rasa mungkin juga berbeza daripada sebelumnya sebab malam ni memang betul-betul sejuk. Tapi menurut Mbak Ija lebih enak duduk di tempat kayak gini apa di kafe? Menurut saya kalau di kafe tu memang tempat-tempatnya mungkin cuman udaranya macam mungkin kipas ya ataupun apa macam mana. Tapi kalau gini kan memang udara yang betul-betul sejuk lah sebab ini saya terbuka macam tu. Terakhir Mbak Ija kesini kapan? Seminggu yang lalu itu ya? Ya, yang time Mas Jai itu kan. So sekarang kan kemarin kita kesini tu berapa hari yang lalu ya? Iya. Dah lama juga. Seminggu yang lalu lah. Mas Jai hari ini apa pekerjaan Mas Jai hari ini? Ya aku kebetulan juga nggak kemana-mana tadi Mbak Ija. Jadi banyak diam di kos. So hari ini Mas Jai okey tak? Alhamdulillah okey sih Mbak Ija, tapi berasa kayak kurang enak badan aja gitu. Apa sebabnya? Nah, kurang tahu juga sih. Saya nggak panas, cuma mungkin tadi saya habis dari luar gitu kan pakai motor. Apakah itu masuk angin apa gimana? Soalnya sepulang dari luar tuh langsung seperti ini. Boleh jadi sebab Mas Jai itu satu banyak kerja, dua kurang namanya? Ya, kurang istirahat. Tiga mungkin Mas Jai kena mungkin lambat makan apa macam mana? Ya mungkin salah satunya juga lambat makan. Apakah Mas Jai ada gastrik? Ada sih, tapi ya itulah. Sebab itulah, itu bahaya tu kalau ada gastrik macam tu. Itu kena makan, kena on time makan. Tak boleh lambat-lambat. Itulah tu makanan-makanan macam tu kena kena kita juga cari makanan yang berkhasiat. Jadi tak boleh sembarang makan. Macam tu tak boleh makan yang berminyak-minyak macam tu. Apalagi yang pedas-pedas macam tu tak boleh, tak baik. Itu ya. Jadi kena patuhi makanan yang sihat macam sayur, macam ikan, macam
Ya macam tu lah. Kita buat tu. Macam apa? Udah dari 3 hari yang lalu kita. Apa besok saya bawa ke klinik? Apa malam ni kita ke rumah sakit? Nggak usah Mbak Ija. Kan Mbak Ija juga udah tahu kan kalau saya masih batuk dari kemarin. Cuma tumben aja kenapa saya batuknya bisa selama ini. Nah, sebab itu Biasanya kalau saya Syai. batuk, kalau saya minum obat udah langsung sembuh gitu. Kita ke rumah sakit besok ya? Enggak usah. Saya takut dan awak ni. Saya risau tau tak? Enggak, aku baik-baik aja kok. Ini seperti biasa aja. Bukan masalah tak baik-baik apa macam mana. Saya tu risau dengan keadaan Mas Jai macam ni. Apalagi Mas Jai jauh dari keluarga semua. Kalau ada apa-apa, saya yang nggak usah selalu panik. pusing. Maksudnya aku juga kalau kenapa-napa pasti saya kasih tahu Mbak Ija. Ya kalau saya masih seperti ini berarti saya masih kuat. Tapi Mas Jai jangan macam ni lah. Jangan sok kuat macam tu. Jangan berasa kuat untuk menanggung semua. Biasa aku tahu Mas Jai tu selalu menyembunyikan segala sesuatu yang Mas Jai rasakan. Apalagi apalagi mengena dengan diri Mas Jai sendiri. Mbak Ija nggak usah khawatir. Saya khawatir dengan awak tu sebab saya tak mau awak sakit. Faham tak? Ya makanya itu juga jadi alasan saya nggak mau kesini. Takutnya Mbak Ija kepikiran. Tapi kalau saya nggak kesini nanti malah Mbak Ija kecewa kalau saya nggak datang. Apalagi kan kita nggak ketemu udah 3 hari kan. Dan takutnya Mbak Ija juga mikirnya saya menghilang dari Mbak Ija. Tak boleh cakap macam tu. Ya? Kenapa? Saya tahu Mas Jai tu banyak kegiatan kat luar sana. Apalagi Mas Jai sakit macam tu. So, tak boleh cakap macam tu lagi. Iya. Ini yang saya risaukan dengan Mas Jai. Selalu saya risaukan. Selalu saya terbayang kalau Mas Jai tu sendiri kat rumah. Macam mana I tak risau macam ni lah. Terkadang Mas Jai tu kalau saya tanya dah makan, dah. Tapi sebenarnya dia belum makan. Iya, Mas Jai tu tak pernah tipu dan hal-hal itu. Tapi kalau mengena dengan diri Mas Jai tu selalu menyembunyikan rasa semua. Macam kemarin dah makan tapi ternyata Mas Jai belum makan. Ya, karena Janganlah malas makan. Aku bukannya enggak malas Mas Jai makan. sakit tu, Pak. aku juga apa ya? Lagi nggak nafsu aja gitu Mbak Ija. Sudah 3 hari ini saya nggak ada nafsu untuk makan. Anjay, I risau dengan awak ni. Kita cek ke rumah sakit ya. Please. Kita cek ke rumah sakit. Saya tidak mahu awak macam ni terus. Apalagi awak ni batuk-batuk macam ni. Ya, besok kita ke rumah sakit. Kita cek macam mana kesihatan Mas Jai. Aku tak nak you batuk macam ni. Lama betul dah, dah 2 minggu Mas Jai dah batuk macam ni. Iya, aku juga nggak tahu Mbak Ija kenapa saya seperti ini sekarang. Mas Jai. Jadi Mas Jai tu kalau ada apa-apa cerita dengan saya ya. Mas Jai. Mas Jai. Mas Jai. Mas Jai berdarah ni. Mas Jai. Kejap. Mas Jai. Mas Jai kenapa ni? Aduh, aku tak mahu Mas Jai macam ni. Itu darah Mas Jai. Mas Jai. Mas Jai. Mas Jai. You berdarah ni. Mas Jai. Mas Jai kenapa? Ha? Mas Jai berdarah ni. Ya Allah. Mas Jai. You berdarah. Mas Jai. You. Mas Jai, kita ke rumah sakit Mas Jai. Mas Jai, kita ke rumah sakit ya. Kita ke rumah sakit ya Mas Jai. Enggak usah Mbak Ija. You berdarah ni. Sini. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mas Jai. You berdarah ni. Mas Jai. Kita ke rumah sakit je ya. Aku tak nak you sakit macam ni. Gila darah Mas Jai. Saya nggak tahu bisa seperti ini Mbak Ija. Mas Jai, kita ke rumah sakit. Ini adalah penyakit Tapi saya parah. pusing ini Mbak Ija, saya pusing. Mas Jai dah pusing. Kita ke rumah sakit ya. Mas Jai.
Kita ke rumah sakit. Astagfirullahaladzim. Apa mau minumnya? Ini. Masya, kita ke rumah sakit ya. Aku tak nak macam ni. You dah muntah darah macam ni banyak, Masya. I tak nak macam ni, sakit. Ini yang saya risau dan awak. Awak selalu menyembunyikan rasa sakit semua. Mohon maaf Mbak Ija. Kita ke rumah sakit ya. Aku tak nak you macam ni. Tapi saya enggak enak kalau ngerepotin Mbak Ija. Aku tak macam tu lah, Masya. You tahu tak? Janganlah semua hal-hal yang membuat Masya tu sakit sampai Masya mengatakan macam tu. Tak patut macam tu. You kalau sakit cakap dengan saya. Faham tak? Iya Mbak Ija. Jangan macam ni lagi dengan saya. Jangan tipu. Kalau ada apa-apa you kena tahu dengan saya. Faham tak? I risau, betul-betul risau ni. Semua darah di tangan awak ni. Kita ke rumah sakit malam ni ya. Kemarin malam juga saya seperti ini Mbak Ija. Ada banyak darah ni Masya. Aku tak nak you macam ni. You faham tak? Jangan macam ni lagi dengan. Kalau ada apa-apa cerita dengan saya. You tahu tak? Mbak Ija nggak boleh nangis. Macam mana I tak nangis macam ni? You macam ni. Nggak boleh nangis. Masya jangan buat saya panik macam ni. You tahu tak? I risau dengan awak. Itulah sebab saya marah dengan Mas Jai. Saya tidak mau macam ni. You faham tak? Mas Jai, kita ke rumah sakit je ya. Ya. Kita ke rumah sakit ya. Kita ke rumah sakit, okey? Aduh, nggak usah Mbak Ija. Mas Jai, jangan buat saya macam ni. Saya tak tenang, you tahu tak? I tak nak balik kalau macam ni. Masuk keadaan Mas Jai. Ya. I risau dengan awak ni. You tahu tak? Mas Jai, janganlah buat macam ni. I takutlah dengan keadaan awak ni macam ni. You faham tak? Kenapa Mbak Ija seperti ini? Macam mana I tak bisa macam ni? Nampak you begini berdarah. Macam mana I tak panik? You tahu tak? Udah, saya baik-baik aja Mbak Ija. Mana baik-baik macam ni. You keluarkan darah. You tahu tak? Soalnya kemarin malam juga saya seperti ini Mbak Ija. Masya, kenapa tak cerita dengan saya selama ni? Ha? Ya, aku nggak mau. Kenapa tak jumpa saya dari kemarin kalau you macam ni? Aku nggak mau ngerepotin Mbak Ija di sini. Bukan merasa macam tu, Mas Jai. I berasa merepotkan awak tu. Apa dan segala macam lah. Sama sekali tak pernah saya terbayangkan macam tu. Tak pernah terfikirkan you merepotkan saya. Tapi kan Mbak Ija selama ini kan sudah banyak bantu saya. Mas Jai, itu semua tak perlu dipikirkan. Itu dah lama. You tahu tak? Itu sewajarnya saya membantu Mas Jai. Tak sepenuhnya. Mas Jai dah bantu banyak saya kat sini. So jangan berfikir macam tu lagi. You tahu tak? Tapi nggak sebanding sama Mbak Ija udah bantu saya di sini. Mas Jai, sudah cukup untuk mengatakan semua tu. Saya harus memikirkan keadaan Mas Jai sekarang ni. Kita ke rumah sakit je ya. Aku tak nak you sakit kat sini. Apalagi keluarga Mas Jai tahu you sakit macam ni. Kejap ya. Aku telefon kawanku dulu. Kejap ya. Maaf Mbak ya, saya udah ngerepotin Mbak Ija. Tak perlu macam ni. Ayah risau dan awak. You tahu tak? You tahu tak perlu lah cakap macam ni. Aduh ya Allah. Masa teman saya, kawan-kawan saya ni semua. Tapi saya masih kuat kok ini Mbak Ija. Mas Ija Jai, nggak usah khawatir. jangan macam ni. Aku telefon kawan saya suruh jumpa Mas Jai kat sini. Okay? Hello. Assalamualaikum. Apa dia boleh minta tolong tak? Jemput saya kat Malioboro ni. Di Malioboro bahagian ujungnya yang tempat biasa aku duduk tu sama Mas Jai. You kena apa dia? Please. Saya betul-betul malam ni saya betul-betul
panik ni. You boleh jemputkan saya kat Malioboro. Masih sekarang lagi muntah darah. Boleh tak you ke sini jemput saya? Saya nak bawa ke rumah sakit ni. Please ya. Cepat sikit ya, tak payah lama-lama. Sebab dia masih dah tak kuat ni. Okey. Yaudah ya, saya tunggu. Waalaikumsalam. Mas Jai, masih sabarnya. Kejap lagi kawan saya dah nak datang jumpa Mas Jai. Tak perlu risau, saya ikut ke rumah sakit. Biar Mas Jai tu ada kawan kat sana. Ya. Kenapa macam ni Mas Jai? Itu dah buat banyak berbohong dengan saya. You cakap you baik-baik je, tapi kenapa macam ni? You tahu tak? Aku tak nak you sakit macam ni. Apa lagi nampak awak muntah darah macam ni. Ya, aku juga takut kalau Mbak Ija tahu ini semua. Mas Jai, you suruh saya macam ni, you sembunyikan dari saya dan saya tahu macam ni. Macam mana I rasa sakit nampak you macam ni? Kecewa dengan awak ni. Kenapa awak tak kasi tahu? Saya enggak mau lihat Mbak Ija kepikiran soal saya gitu. Macam you tak nak kepikiran dengan saya, I tak nak you I kepikiran awak, tapi awak macam ni keadaan awak. Saya enggak kepingin usahanya Mbak Ija terganggu hanya karena saya. Macam you tak perlu berfikirkan usaha saya. Tapi Mbak Ija juga harus mikirin masa depannya. Mas Jai, Saya di sini baik-baik aja Mbak Ija. masa depan tu masih boleh kita usahakan untuk kedepannya. Tapi kesihatan seseorang yang kita sayang macam ni tidak akan datang kedua kali. Kalau dah sakit macam ni, Masih tak perlulah macam ni. Tak perlu, you tahu tak? You tak perlu memikirkan saya. Saya baik-baik je pun ke depannya. Saya akan baik-baik kalau Masjid akan baik-baik juga. Faham tak? Tak perlu macam ni. Please, you cerita dengan saya kalau ada apa-apa yang terjadi dengan awak. Masya tahu tak? Saya sayang dengan Masya. Saya tak nak you sakit macam ni. Apalagi muntah macam ni. Kenapa kalau sayang tak pernah cerita dengan saya soal keadaan Masya macam ni? Ha? Ya karena saya nggak mau Mbak Ija kepikiran soal saya di sini. Saya juga nggak mau Mbak Ija terganggu dengan kegiatannya hanya karena mikirin saya di sini. Sudah cukup lah, jangan macam ni lah. Jangan mengorbankan diri awak demi saya. Saya tak nak Mas Jai. Terus kenapa? Bukankah ini Mas Jai malam-malam nak jumpa dengan saya? Kenapa tak cakap tadi kalau memang tidak saya nak badan? Kenapa Mas Jai tak cakap biar saya yang ke tempat Mas Jai? Kalau macam ni kan Mas Jai berkorban demi rela keluar malam demi saya nak jumpa dengan saya malam ni di sini. Padahal kesihatan Mas Jai lagi macam ni. Iya karena saya nggak mau ngecewain Mbak Ija. Ini yang tak saya habis fikir dengan Mas Jai. Mas Jai boleh memikirkan kesihatan orang lain, bahkan orang lain, tapi kesihatan Mas Jai tak pernah memikirkan macam mana. Panik sebab saya risau dengan awak. Itu tak? You jangan buat macam ni. You tak boleh tipu dengan saya. Kalau ada sakit dalam diri awak, awak cerita dengan saya. Faham tak? Gimana saya mau cerita ke Mbak Ija? Apa tak boleh cerita dengan saya? Kalau saya cerita semua ini ke Mbak Ija, apa Mbak Ija nggak bakalan kepikiran sama saya? Justru Yang itu kalau membuat Mbak Ija nanti terganggu dengan pekerjaannya yang sekarang Mbak Ija perjuangkan sekarang. Justru macam ni udah parah sampai keluarkan darah macam ni, I tambah risau dan awak. Cuba dari dulu, dari awal you cerita dengan saya, tak akan ada muntah macam ni. You faham tak? You tak perlu memikirkan semua yang belum terjadi. You dah Udah Mbak Ija, udah. Mbak Ija agak sabar. Temannya udah nyampe kok. dah kejap lagi dari depan. Ayo jomlah. Mungkin macam ayo saya
Angkat kat kereta dulu ya. Saya hantar ke kereta biar kita langsung ke sana, okey? Ya. Biar saya bawa Mas Syai.